Okay, now kita akan pergi ke petua bahagi. Petua bahagi ialah V. Mesti start dengan V eh. V du dx tolak U dv dx bahagi V kuasa 2. Okay, inilah formula petua bahagi. Mesti V. V du dx tolak U dv dx bahagi V kuasa 2. Okay. So, kita tengok contoh. Okey, diberi y sama dengan 2x tambah 1 bahagi. Tak ada per kan? Okey, ni kita akan pakai petua bahagi lah. Okey, so atas ni nama dia ialah u, bawah nama dia v. Tak boleh terbalik eh. Mesti atas u, bawah v. Okey, so kita akan differentiate. Differentiate ni. Okey. So, applykan formula V. Mesti V. Ni, V. So, dy dx sama dengan V. Du dx. Kalikan dengan 2. 2 saya tak depan. Tolak. U. Dv dx. So, 2x kali. 2x tambah 1. Bahagi V kuasa 2. V ialah x kuasa 2 tolak 3 kuasa 2. Okey. So, kita settlekan yang atas. Saya kembangkan. Tolak 6, tolak 4x kuasa 2, tolak 2x. Ok, so saya dapat negatif 2x kuasa 2, tolak 2x, tolak 6. Ok, so saya boleh buat keluar negatif 2. So saya buat keluar negatif 2, jadi x kuasa 2 tambah x tambah 3 bahagi x kuasa 2 tolak 3 kuasa 2. Ok, settle. Now saya buat B. Y sama dengan x bahagi set 4x tolak 1. Ok, so atas saya namakan dia sebagai U, bawah saya namakan dia sebagai V. Ok, kuasa setengah. So, du dx sama dengan 1. Dv dx sama dengan setengah. 4x tolak 1. Kuasa negatif setengah kali 4. Okay. Inilah chain rule eh. Apakan chain rule. So, jadi 2 per set 4x tolak 1. Okay. Okay, so V, so dy dx sama dengan V. V ialah set 4x tolak 1. V du dx kalikan dengan 1 tolak U dv dx. U dv dx. So x kali 2 per set 4x tolak 1 bahagi V kuasa 2. So 4x tolak 1, sorry, set 4x tolak 1 kuasa 2. Okay, so saya settlekan. Saya akan dapat set 4x tolak 1 tolak 2x per set 4x tolak 1 bahagi 4x tolak 1. Okay, yang bawah tu hilanglah set kuasa 2, maka hilang set. Okey, yang atas tu saya akan samakan denominator. So dia akan jadi set 4x tolak 1 kali set 4x tolak 1, kita akan dapat 4x tolak 1 tolak 2x bahagi set 4x tolak 1. Okey. And then bahagi yang bawah ni saya bawa ke tepi lah. Ha, kalau tak ada 3 tingkat. Okey, nampak eh. So saya akan dapat 2x tolak 1 bahagi set 4x tolak 1 darab 1 per 4x tolak 1. Okey. Now alright, now saya nak settlekan 2x tolak 1 per set
4x tolak 1 darab. Okey, yang sebelah kanan ni sebenarnya dia ialah set 4x tolak 1 kuasa 2 kan? Betul tak? Okey, so yang bawah tu ini kuasa 1 kali kuasa 2. Kalau kali maknanya power kena tambah. So jadi 2x tolak 1 per set 4x tolak 1 kuasa 3. Okey, settle.